ramai orang jatuh cinta pada Laksmana Sunan. Dan ramai orang cari suami sebaik Laksmana Sunan. Persoalannya, adakah orang seperti Laksmana Sunan? Laksmana Sunan Saifuddin Djalish, anak unggur, terbuang dan belayar ke Aceh, menjadi anak asuhan Wali Sufi. Dan akhirnya menjadi pendekar terbilang. Hai, tahukah anda terdapat 2 siri di bawah Epik Sunan? Siri pertama adalah siri Sunan yang berjumlah 8 buah naskah. Siri kedua pula adalah siri kembara Laksmana Sunan berjumlah 2 buah naskah. Sejak 20 tahun kemunculannya di pasaran, siri Sunan telah mengalami pelbagai evolusi dari segi penampilan dan tetap mendapat permintaan tinggi dalam kalangan peminat, lebih-lebih lagi bagi pengumpul tegar karyanya. Walaupun telah diubah, naskah ini tetap mengekalkan isi kandungan dan nilainya. Berminat untuk dapatkan siri ini? Sila layari halaman yang dipaparkan. Baiklah, idea Laksmana Sunan ini sebenarnya saya baca buku-buku Melayu. Dan apabila saya baca buku-buku Melayu itu, kenapa tak begini, kenapa tak begitu, tak ikut hati saya tahu. Akhirnya hati saya berkata, kenapa tak buat sendiri? Saya buat satu zaman purba untuk menggambarkan Laksmana Sunan. Kenapa zaman purba? Sebab saya banyak menghasilkan karya-karya masa kini. Jadi saya ingin kelainan. Saya ingin kelainan untuk Laksmana Sunan. Tapi saya ingin tambah lagi kelainan tu, saya pakai dui zaman. Zaman sekarang, zaman dahulu, zaman Laksmana Sunan. Jadi hari ini waktu itu transfer ke dunia Melayu, zaman persilatan Laksmana Sunan. Baiklah, siapa Laksmana Sunan? Laksmana Sunan ni pada mulanya saya terkial-kial juga untuk mencari nama hero, dan akhirnya saya gunakan Hambali sebagai nama hero. Tapi apabila saya buka balik buku novel-novel lama saya perhatikan watak Hambali ada dalam mandatory. So, saya kena carilah idea baru. Okeylah. Akhirnya saya jumpa nama Saifuddin Djalish. Saifuddin Djalish. Lepas tu saya baca buku-buku Wali Songo, Sunan semua tu, Sunan Indonesia semua. Sunan Kaliangga, Sunan 9 Sunan tu, ahli-ahli agama tu yang menjadi pendekar. Jadi saya kata, okey, saya ambil nama Sunan. Sunan ni adalah bagi istilah pendekar, iaitu yang mematuhi, menaati Allah SWT dan mencontohi Rasulullah sebagai teladan. Sebab dulu pun banyak mendengar sirah-sirah Rasulullah dan kita terpikat dengan sirah-sirah Rasulullah yang perfect, manusia terbaik. Allah utuskan untuk kita umat Muhammad. Jadi sebagai Laksmana Sunan, saya wujudkan dia macam pendekar di Aceh. Saya kata, saya mesti ada gelaran, yaitu Panglima Sunan. Kemudian waktu itu Bos Al 21
Dia kata kalau panglima macam tak kena lah, macam janggal nama dia. Bincang punya bincang, akhirnya dapat keputusan muktamad, panglima kita tukar pada Laksamana. Bukan Laksamana Doremi, ya, Laksamana Sunan. Akhirnya nama tu okey lah, berjaya lah. Dan siapa musuh-musuh dia? Musuh-musuh dia kalau kita kata penjajah, the stereotype lah kan, kita memerangi penjajah. Tapi ini Laksamana Sunan melawan orang-orang yang dari dunia kegelapan, orang-orang memuja syaitan, kejahatan yang bukan penjajah lah, menjajah jiwa kita. Jadi Sunan ni pula seorang anak muda yang pendiam, handsome, handal, baik budi, meneladani Rasulullah kan. Rasulullah akhlaknya macam mana? Walaupun Laksamana Sunan ini tidak 100% Rasulullah, sebab dia bukan Rasulullah, dia adalah Laksamana Sunan, tapi ingin mencontohi Nabi Muhammad SAW. Jadi itulah akhlaknya itu di bawah asuhan wali sufi. Dia taat, solat, berbuat baik, sehingga ramai jatuh cinta pada dia. Dan ada musuh dia yang paling ketat jatuh cinta nama dia, yaitu Sang Ratu Ratna. Cuma saya berkesempatan untuk cerita tentang percintaan Laksamana Sunan. Cerita itu alhamdulillah amazing. Ramai orang suka, syukur alhamdulillah. Bagaimana dia membimbing Ratna menjadi bidadari dunia lah, menjadi seorang muslimah, menjadi seorang istri. Wah, waktu itu saya gunakan magic. Bila mengucap 2 kalimat syahadat tu, segala susuk terbang apa semua, cantik lah. Saya bayangkan dalam cerita tu. Jadi Laksamana Sunan ni saya sampai ke berapa ke-6 cerita Laksamana Sunan saja. Lepas tu cerita yang ke-7 ke-8 baru saya patah balik cerita asal usul dia pula macam mana. Dan apabila saya buat sendiri 2 episod, iaitu Laksamana Sunan yang drum typewriter punya, saya gunakan satu penceritaan yang untold story yang tidak pernah diceritakan dalam Laksamana Sunan sebelum ini. Antara Laksamana Sunan sebelum ini, dia mempertahankan Aceh apa semua. Itulah Laksamana Sunan tu. Dan ramai orang jatuh cinta pada Laksamana Sunan. Dan ramai orang cari suami sebaik Laksamana Sunan. Soalnya, adakah orang seperti Laksamana Sunan? Dia senang saja. Lelaki Laksamana Sunan meneladani kehidupan junjungan kita, penghulu kita, Nabi Muhammad SAW. Samping itu, hidupnya yang belajar sembunyi-sembunyi tentang persilatan apa semua, akhirnya dia yang jagoan dalam dunia persengatan. Jadi, ya, Laksamana Sunan. Komen lah apa pendapat saudara tentang Laksamana Sunan. Baik, kali ini kita nak perkenalkan kepada anda semua novel kedua di bawah Siri Sunan. Kalau sebelum ini memang kita bercakaplah tentang bagaimana Haryani dalam abad ke-15. Hari ini Haryani dah balik semula ke pangkuan keluarganya
di abad ke-21. Tetapi penceritaan dalam novel ini masih mengekalkan juga kedua-dua abad yang kita nyatakan sebentar tadi, abad ke-15 dan juga 21, yang mana Laksmana Sunan masih lagi meneruskan perjuangan untuk menegakkan agama yang benar ini. Dalam pada itu, walaupun boleh dikatakan Laksmana Sunan berjumpa dengan tak boleh nak cerita kat sini kan, satu watak yang sangat dominan sebenarnya dalam perjalanan menegakkan agama, beliau juga berjumpa dengan cinta hatinya. Jadi memang betul sangat sulit sebenarnya kalau diikutkan dalam kisah dan juga perjalanan Laksmana Sunan dalam novel ini. Sebab kalau saya sendiri membacanya, boleh dikatakan ada konflik emosi dalam itu. Bagaimana kita nak berjuang dan juga boleh dikatakan dalam nak menegakkan satu perkara, tapi dalam masa yang sama, adakah kita perlu melepaskan cinta yang telah pun berputik dalam hati kita sebenarnya. Jadi kalau nak tahu, kena baca dahulu novel ini, baru tahu bagaimana perkaitannya dengan yang sebelum ataupun selepas ini. Berminat untuk dapatkan CD ini? Sila layari halaman yang dipaparkan.